Setiap kelompok masyarakat dunia perlu menjauhi dua peringkat rasuah yang boleh menghancurkan pembangunan dan kestabilan sesebuah negara. Paling bahaya peringkat kedua yang membabitkan rasuah atas meja, iaitu rasuah secara terang-terangan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan sekiranya negara mencapai tahap tersebut, gejala berkenaan akan menjadi terlalu sukar untuk diperangi. Ketika berucap di Akademi Anti Rasuah Antarabangsa IACA di Luxembourg, Austria, Tun Dr. Mahathir menekankan pentingnya pendidikan mengenai bahaya rasuah diterapkan dalam minda setiap rakyat sejak dari kecil. Sekiranya itu dapat dilakukan, seluruh masyarakat akan menolak amalan tersebut. Mengulas lanjut, Perdana Menteri berkata, peringkat pertama rasuah yang digelar rasuah bawah meja masih boleh dibendung jika ditangani secara menyeluruh. Some instances where corruption appears to be accepted by the community, you don't have to pay to hide the payment. You pay for any service openly to the person who is giving you the service. At that stage, it would be very difficult for the corruption agencies to eliminate corruption. It's because everybody is involved. And even the Prime Minister becomes involved at that stage, the laws will never be enforced. So when you reach the second stage, it will be very, very difficult to do anything. But while it is still under the table, while people are still afraid that what they are doing is criminal, I think there is a possibility for us to reduce corruption at least, if not eliminate it altogether. Tun Dr. Mahathir yang kini dalam rangka lawatan kerja 3 hari ke Austria meletakkan agenda pembaharuan Malaysia serta pengalaman negara memerangi rasuah sebagai tumpuan utamanya. Beliau akan menjadi Perdana Menteri pertama Malaysia berucap di persidangan dan mesyuarat tahunan ke-10 Persatuan Pihak Berkuasa Anti Rasuah Antarabangsa IAACA di Pusat Antarabangsa Vienna, BIC.